Ambun tak ada, pinjol tak ada. Gilan. Oh, my gun expired. Huh? Yeah, use HK, boss. HK head letter. Boss, mas sampai kau yuk. Mbak, boss, jangan ya, rifle, rifle, serius, serius. Boss. Kejap lah, boss, kejap lah, boss. Sini, sini, sini. Sini lah. Serius, serius, serius. Nah, sana. Asal aku juga tak ada silencer. Boss, kau buka dia punya paper dia. Omo, omo, omo. Mana ada bulu dalam LB. Eh, jangan waste time lah. Bang satu. Gak ia dia. Tolong. Balak ia tu lah. Ush, buat apa siap? Nice. Eh, penebak ke? Tadi babi ni. Devil dengan assassin. Apa devil? Devil, devil hati. Nah. Takkanlah. Kau nak apa? Bukan. Tak nak. Aku ni Azma Zombie tak ada salin. Nanti masih lah. Sekejap. Ya, ya, ya. Okay. Eh, tak ada situ lah. Betul. Ha? Tak tahu. Oh, weh. Top. Weh. Top down. Dah. Aku dah tu ada eh. You want the AOB? Okay. My guess. Kimi tengok. Kimi. Mission accomplished. Down lah. Woah. Bit. Sabarlah, semua. Yes, lu bodoh. Chat dia bumi lah. Oh, down. Set ini. Set aku. Wah, heavy on fire. Tak kena tabo atik. Some shit gun. Hey, ya, shit gun. Fountain hood. Mission accomplished. Oh, they kind of rush me. I cannot. Oh, he stopped rushing me. Kisah. Bodoh. Dalam respon satu. Alah, tak masuk lah. Hei, what the. Ha? Ya. Kalau begini, eh BB, pan. Oi, GG. You are trying to jump over the wall lah.
Ayah, lu buat je. Bukan bawah, friend you, friend you. Eh bodoh, weh pun aku bodoh. A bomb has been planted. Tak rek. Hmm. Kan tak kejar. Oh, lansi tu. Eh, action lah, action. Oh, lansi yang budak nak kena ni. Kan pun tinggal. Mission failed. If we all rush, they got prepared. Untuk menyebabkan belum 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 terpandang. Yeah, thank me. Lol, I got you on the move. Tambahlah, bro. Ada, ada, ada. Tuh, berang tu, berang tu. Kau FD lah. Lansi sikit. Wah. Topot. In eh. Ada, wait. Eh, dia masuk A, masuk A dua. Masuk A dia. Dua, masuk A. Boh. Oh, behind the bit back, yeah, back, back. Dah pakai serum aku lagi. Fuck. Dia play lagi. Haa. Oh shit. Nope lah. Ada mah pintu dia. Dia tempat dia, mah mati. Cool. Yeah, feel cool. Eh, kiri ada. Eh, have you got one lah. You're right. Kira dia lah macam ni. Kiri. Spawn. The double switch ah. Man. Lega. Don't care. Let's still on top of you. Kamu ni lah kau tibet dia. Tak payah bodoh Jimmy. Kau main melee buat apa bodoh? The vending machine ni outside. Eh, dalam A, inside A1. Tak cakap pun. Petani ni boleh buat situ. Eh, kenapa kau pak?
Tak A dia. Ada. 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 Gelap dia ada aku dengar. Full step lah. Tak B lagi. Tak ada. Ah tu planting. Planting. Bagi dia lembut, bagi dia lembut. Sekali aku pergi 10 saat. Kanan dulu kau. Dah bagi aku lah. Mission accomplished. Stop it. Aduh. Alah, jadi dah bersalah pula dia. I think me lah. Ini sen dah babi. Fuck you. Kau you know. Cafe. Contact. Oh, one more. Ya, satu cafe. Aku habis eh. Ada. Go B inside B eh. LB kita. Ni. Leg dia bodoh dia lari. Eh, I was spawn. Shit. Look at this CIC eh. He carry us. See? CIC. CIC. Oh. Make it habis eh. Make it. Malas sebab tu, memang tak dapat lawan ni. Asal? CIC kan? Alamak. I do not think CIC. Colonel. Gas. Okay, bila sorry. Top ah. Wuih, dia shotgun aku. Wuih, top tu. Top ada ATM tu. Top satu, ini yang satu. Top 1 ATM 1 ah. Top 1 ATM 1. Top 1 ATM 1. Top 1, top 1. Still 1. Still 1, top 3 1. Masih yeah, top. Tak dengar step. Going LB. Dia LB lah, going the LB. But no, nak kami LB. LB. Boss, game sense boss. Aku tunggu bawah. Coming flow part lah, Zul, coming to you. Left to Zul. One, Zul, coming to you. Yeah, there you go. My body. Okay, this body one lah, last lah. Planting lah, planting. Ya, go lah, Zul. Okay. Nah, you must shoot Zul. I don't want to later fail. You got 30 seconds how to fail, yeah, you but he turn around. He stopped and then he turn around. Then you kill him by the time he turn. Ubi masuk satu. Ubi tu lah. Babi saya gini. Alah, cepat. Ada. Oh, he fall back. He go top. Nipu siya ni. Garden going top. Ni tak pun. URM. Ha, si.